Hello semua, dalam video ni pula saya nak terangkan tentang cara kita boleh mengambil kehadiran dalam Google Meet. Seperti mana yang kita tahu, kalau kita buat Google Meet sebenarnya kita sudah boleh tahu kehadiran melalui Talk tu lah. Kalau pelajar tak ramai, kita boleh kira dengan senang. Tapi kalau terlalu ramai pelajar, kadang-kadang kita terlepas kalau kita tak screenshot and all that. Sebab dalam Google Meet dia tak ada keluarkan report siapa yang masuk, siapa yang keluarkan, kecuali kalau kita manual kita cek satu-satulah. Tapi masalahnya kadang-kadang bila terlalu ramai kita akan terlepas pandang. So caranya ialah pergi ke Google Web Store ni, download Google Meet Attendance, lepas tu add to Chrome. Okay, bila bila kita dah install ni, terutama kalau cikgu-cikgu macam kita ni, bila kita dah install di browser kita, kita hanya perlu tekan butang ni untuk lihat senarai nama yang telah masuk. Kalau sekarang ni saya ada dua akaun ni, kalau seorang tu tak perlulah kan attendance ni, sebab nampaklah kan siapa yang hadir. Tapi kalau terlalu ramai, fungsi ni sebenarnya sangat bagus. Bila kita aktifkan list ni, kita contohlah ada banyak nama, kita boleh savekan dia dalam bentuk CSV file. Dan bila kita buka dia dalam Excel tu, so sesiapa sahaja yang masuk ke dalam kelas kita ni, dia akan terus automatik masuk dalam list. Kita tidak perlu tick secara manual. Baiklah, diharap fungsi ini berguna kepada anda. Jangan lupa tonton video-video saya yang lain. Diharap kita diberikan ketabahan untuk terus mengajar walaupun dalam keadaan yang memerlukan kita untuk mengajar daripada alam maya. Terima kasih.